Yelah hadiah dia minta pada yang hari. Tak sibuk satu nak duit. Nak makan dia, coklat, belum. Tengok buah. Nenek. Kerip ni, ayah. Ya, okey lah. Bekir-bekir ni. Lagu ni lah kalau duduk dengan anak saya. Kalau duduk dengan anak saya, lagu ni lah. Mai, mai, mai. Lepas tu, mai dengan saya. Nopak, apa ni, tak berhenti-berhenti. Letih suruh nak layan. Tapi biasalah anak eh. Okey, beres boh. Inilah masa waktu bersama anak. Lagu ni lah saya. Dari bilik kadang-kadang tu bit luar. Ni nak pergi jambel bila? Mekah? Mekah kita. Okey dah. Papa bantai. Oh, okey, papa bantai kita. Isu tunggu luar dulu. Masa ada? Okey, papa kan papa bantai. Dia ayat yang dia masuk dalam jambel. Isu tunggu luar ya. Pagi Fadi. Kita lambat. Ayo basuh tangan. Wash hand. Bagus. Bagus. Okey. Oh, ayo, ayo. Flop, flop. Okey, lepas pergi jambe. Tengok. Sambung lalu dah. Tuk cara dah kau. Makan dia ni. Blueberry, apple, pisang. Gelap dia. Okey, okey. Papa. Inilah askar-askar saya. Dan inilah askar-askar Anjali. Kita akan berperang. Krieg. Apa? What is Krieg in English? War. Okay. Itu adalah part satu daripada apa ni? Anak saya main main di rumah. Kita sambut Swedish kita. Kita ayat selamat datang. Welcome. Hari ini kalau kita nak ayat selamat datang ke Malaysia. Kita ayat welcome till Malaysia. Okay, kalau sempat saya bubuh dalam subtitle dalam video kalau tak, tengok. Dari dua komen je lah. Okay. Beres.